Assalamualaikum dan selamat malam. Teacher ucapkan kepada semua student-student teacher yang berada di luar sana dan juga kepada yang bukan student yang sedang menonton. Terima kasih sebab join kelas live biology bersama teacher pada hari ini. So, apa khabar semua? Baru saja semalam kita berjumpa. Alright, dan alhamdulillah, okay. Hari ini kita berjumpa lagi. Ya, itu namanya rezeki. Okay. Bagaimana buka puasa hari ini? Semua mesti sedang maksudnya orang kata apa? Menikmati pelbagai juada buka puasa yang sangat menarik, sangat orang kata lazat dan jangan lupa untuk mensyukuri apa jua yang telah kita makan yang ada pada kita. Okay. Alright, so malam ni, okay, kita akan belajar tentang apa? Ha, okay, malam ni, okay, teacher akan ajar, alright, bab 4, okay, tingkatan 5, taklah, saja je, kasih macam, bab 4 tak? Okay, bab 4, tingkatan 4, KABSM. Okay, dan juga bab 5, tingkatan 4, KSSM. Teacher, kenapa teacher sebut KB, KSSM ni? Ha? Sebab untuk pengetahuan kepada sesiapa yang tidak mengetahui ya bahawa silibus biologi, alright, tingkatan 4 pada tahun ini telah ada sedikit perubahan yang di mana, okay, kalau tingkatan 4 KBSM, okay, hanya mempunyai 9 topik, okay, tetapi, alright, bagi tingkatan 4 KSSM mempunyai 15 topik. Right? Namun jangan risau, okey, sebab ada beberapa bab yang mana, okey, telah dipelajari oleh tingkatan 4 adalah lebih kurang sama dengan yang dipelajari oleh tingkatan 5 pada tahun ini. So, pada malam ini teacher akan ajar, alright, berkenaan enzim. Okey. Tapi sebelum teacher cerita tentang enzim. Okey, siapa yang ada yang tengah online sekarang? Okey, say hi. Okey, dan macam biasa, jangan lupa, alright, kalau awak suka video teacher ajar ni, alright, maksudnya yang live teacher ajar ni, okey, make sure, okey, awak bagi like sebanyak mungkin, love sepanjang live ni, awak bagi love. Okey. Dan juga jangan lupa untuk share kepada rakan-rakan yang lain, okay, supaya ilmu yang telah teacher sampaikan kepada awak, okay, awak sampaikan kepada rakan yang lain supaya rantaian kebaikan ini tidak akan putus, okay? Tambah pula bulan Ramadan ni berganda-ganda ganjaran dia. Okay, teacher macam ceramah pula. Okay, baik. Alright. So, alright, are you ready? Okay, teacher nak tengok ni, nak tengok komen. Okay, semua, are you ready semua? Ha, okay. Semua, are you ready? Alright. Okay, bagus nampaknya Semua, yes teacher, I am ready. Ha, okay lah, baiklah. Okay, mari kita tulis perkataan keramat kita. Bio, tengok teacher tulis banyak kali pada whiteboard ni, bio sampai dia melekat pada whiteboard ni, menunjukkan betapalah bila banyak kali mengajar ni, bio, baik. Okeylah, alright. So, teacher nak tanya siapa yang berada di luar sana tu, okey? Pernah mendengar perkataan enzim? Ha. Siapa pernah dengar perkataan enzim? Come on. Okey, bagi komen cakap sama ada pernah ataupun tidak anda semua dengar perkataan enzim. Ha, teacher nak tahu je, okey?
Ya, memang kalau dalam kelas teacher, okay, teacher memang akan sentiasa berkomunikasi dengan sesiapa sahaja di luar sana. Sebab ya sama ada awak pernah belajar dengan teacher ataupun awak sedang belajar dengan teacher ataupun awak akan belajar dengan teacher, bagi teacher sesiapa sahaja di dalam dunia ini yang berminat terhadap biologi, dia adalah geng dengan teacher. Tak semestinya kalau belajar bio tu wajib jadi doktor. Tak, okey. Ya, belajar bio tu, okey, untuk pengetahuan awak adalah penting untuk kehidupan awak. Kerana apa? Perkataan biologi itu sendiri membawa maksud, okey, kajian tentang, okey, organisma hidup ataupun kehidupan kita. Okey, so, ya, siapa boleh beritahu teacher, okey, ya, apakah sebenarnya enzim? Ya, adakah enzim ni tumbuhan? Okey, ataupun adakah enzim ni mikroorganisma ke? Huh? Adakah virus yang terbaru yang nak melawan COVID? enzim ini adalah tumbuhan yang ataupun haiwan ke manusia mutan? Okey, semua orang salah. Okey, so apakah sebenarnya enzim? Okey, enzim adalah sebatian kimia. Tu dia, keluar dah. Teacher kita belajar bio ke? Belajar kimia lah ni. Belajar bio, tapi dalam bio pun ada sebatian kimia dia juga. Okey, enzim merupakan sebatian kimia yang diperbuat daripada protein yang bertindak yang bertindak sebagai pemangkin tindak balas. Tindak balas kat mana? Pandai pun. Di dalam badan. Enzim merupakan sebatian kimia yang memangkin tindak balas di dalam badan kita. Ha, itu adalah enzim. Lupa in English. Enzyme is chemical or substances, chemical substances that made of protein and act as a catalyst for all reaction in a body, jadi enzim tu adalah bahan kimia. Awak jangan membayangkan enzim tu macam ada satu kehidupan. nampak tak nota ni? Teacher nak check ni. Korang semua tak nampak yang bawah? Bawah mana tak nampak? Nampak tak? Nampak tak korang? Nampak kan? So, sila komen nampak ataupun tidak. Sila komen nampak ataupun tidak. Teacher kena check. Kan teacher cakap banyak. Nanti rupanya tak nampak. Dengar tak suara teacher? Dengar tak korang? Ya, maklumlah dekat luar ni. Ada hujan. Bagus. So dekat situ teacher dah mula nampak ada perkataan nampak. Alright, kalau nampak korang boleh komen nampak ataupun bagilah banyak-banyak. Alright, teacher bagi teka-teki dekat sini. Siapa tahu? Apakah terms yang digunakan bagi kajian tentang enzim? Siapa boleh beritahu teacher? Apakah terms? Apakah perkataan?
yang digunakan, alright, untuk menggambarkan kajian tentang enzim. Cepat kita bagi setengah minit dari sekarang. Okey. Tengok, oh my god, teacher keluar ke soalan macam tu dalam exam. Ha, insya-Allah boleh keluar dalam objektif. Dia akan keluar soalan antara berikut yang manakah merupakan kajian tentang enzim. Ha, so awak pun sudah tak tahu ke biologi kot. Ha, nampaknya korang semua salah. Ha, okey. Alright, so sebenarnya kajian tentang enzim, research or study lah, research or study, about enzyme. Kita panggil. Are you ready everybody? Teacher nak dedahkan satu benda yang baru kepada awak. Enzimologi. Enzimologi. Aduh, nama grammar gitu Enzimologi dalam bahasa Inggeris. Okey, enzimologi. Okey, enzimologi iaitu study tentang enzim. Okey. Baik, semua jelas? Okey, semua faham? Ha, okeylah. Alright. Jadi, okey. Awak pernah tak dengar istilah dalam bahasa Melayu lah orang tua-tua kata tak kenal maka tak cinta. Jadi awak dengar je nama dia tapi awak tidak mengenal sifat dia, memang awak tak boleh nak jatuh cinta. Awak kena tahu, kena kenal enzim ni sampai terbayang, sampai buat orang kata apa saja. Oh, enzimku. Okey, kajianku terhadapmu adalah enzimologi. Aula best. Alright. Okey. So, mari kita kenal siapakah kekasih hati kita ni, iaitu enzim. Alright. So, sifat pertama. Kalau nak bercinta dengan enzim, okey. Teacher dah beritahu awal-awal lagi. Alright. Ni ciri-ciri enzim. Ciri-ciri enzim. Siapakah si enzim? Karakteristik, of enzim. Karakteristik of enzim. Siapa si enzim ini sebenarnya? Kalau tadi teacher bagi tu, ialah cuma dia punya definisi. Tapi ciri dia apa? Sifat dia apa? Jadi awak kena tahu sifat-sifat enzim tu ada berapa. Kalau ikutkan sifat enzim tu, dia ada lebih kurang secara umum dia ada lebih kurang 9 lah, lebih kurang. Okey, mari kita kenali sifat yang pertama. Okey, so sifat yang pertama, macam kita berkenalan, assalamualaikum, angkara teacher macam enzim. Nama saya enzim. Saya diperbuat daripada protein. Awak semua protein. Senang kan? Tadi dalam definisi tadi teacher dah beritahu. Alright, ciri yang pertama enzim adalah diperbuat dari protein. Oh my god. Easy. Made of protein. Okey, jadi apabila kita bercakap tentang protein, jadi dia memang sangat sensitif. Alright. Sebab apa? Sebab protein, kita kenali sifat protein. Dia mempunyai orang kata apa? Suhu yang tertentu yang membolehkan orang kata dia boleh bertindak balas. So, ciri yang kedua,
Okey, bila dia dibuat daripada protein, maka ciri yang kedua, alright, ialah apa? Ciri yang kedua, alright, ya, bertindak balas, okey, bertindak balas secara optimum. Optimum tu apa, teacher? Optimum tu adalah yang paling aktif. Alright, yang paling bagus, okey? Secara optimum. Bertindak balas secara optimum, okey, pada suhu 37 darjah Celsius, okey? Alright. Okey, react optimally, alright? React optimally at 37 degrees. Sifat yang kedua. Okey. Alright, so seterusnya ni teacher boleh padam eh. Okay, korang semua, kepada sesiapa yang baru masuk, hi, assalamualaikum, yeah, welcome, welcome. Okay, so yeah, kita belajar pasal enzyme, enzyme bab 4 tingkatan 4 KBSM, bab 5 tingkatan 4 KSSM. Okay, alright, so yeah, ciri yang ketiga eh. Jadi ya, bila dia bertindak balas pada suhu optimum ialah 37 darjah Celsius, alright. Jadi apa yang berlaku kalau katakan ya, ya suhu tu tinggi? Alright. Ya, kita tanya, enzim tu ada dalam mana? Ada dalam tubuh manusia. Ada dalam ya badan ya organisma hidup. Alright. So, ya, jadi kenapa badan manusia, alright, dia tak boleh lebih daripada 40 darjah Celsius, okey? Sebab badan kita ada protein. Alright, apa yang akan berlaku kalau lebih daripada itu? Ya, inilah yang akan berlaku, iaitu, alright, enzyme akan ya ternyah asli. Ternyah asli pada suhu lebih 60 darjah Celsius, okey? Enzyme, alright, will denature, okay, alright, when temperature, okay, more 60 degrees, okay, lebih daripada 60 darjah Celsius, okay. Ternyah asli tu apa, teacher? Okay, ternyah asli bukan maksud dia ya hilang terus. Bukan maksud dia ya hancur melebur. Ya, dia bukan maksud dia merosot, bukan. Alright, ternyah asli maksudnya okay, tapak aktif enzim tersebut. Tapak aktif apa maksud teacher? Okay, untuk pengetahuan awak, alright, enzim dia adalah bahan kimia. Yang mana bahan kimia apabila dia berikatan dengan bahan kimia yang lain, alright, barulah akan debabung, jadi tindak balas. Okey, namun tapak untuk pelekatan ya, tapak untuk ada ikatan dengan molekul yang lain tu, alright, telah rosak ya kalau suhu lebih daripada 60 darjah Celsius. Kita bagi contoh kepada awak macam ni eh. Okey, kata kalau enzim tu dia berbentuk seperti E. Teacher, enzim tu teacher kata dia adalah bahan kimia. Habis tu kenapa dia bentuk E pula? Nampak macam makaroni saya makan tadi. Bukan. Teacher kata contoh. Okey, faham? Contoh. Alright, so yeah, kawasan sini, okey, yang teacher warna hijau ni, okey, dipanggil sebagai tapak aktif. Active site eh. Tapak aktif tu apa, teacher? Active site tu apa? Active site ni ialah tapak yang di mana enzim boleh berikatan dengan bahan yang dia nak kena balas. Okey, jadi apa yang berlaku, okey, kalau enzim ni dia suhu dia lebih 60 darjah Celsius, dia terdedah kepada suhu lebih 60 darjah Celsius, so apa yang berlaku? Ya, ternyah asli. Ya, kalau dalam bahasa Inggeris, denature. Apa itu denature? Kerosakan tapak aktif. Iaitu daripada sini, dia akan jadi macam ni. Nampak? Enzim tu tetap ada. Tapi ya, yang rosak ialah tapak aktif dia. Alright, the ya, active site will destroy. Okay, ataupun awak boleh cakap damage pun boleh juga. Okay, faham tak korang? Teacher nak tengok ni. Faham tak ni? Alright,
So bagi tahu, okay? Dini, alright, semua kata faham. Okay, boleh? Jelas tak? Enzyme will dini cek betul-betul, eh? Al-maklum lah, eh, bahawa lepas buka puasa ni, terawih-terawih ni, eh, tadi teacher bersemangat sekali, ya. Lepas terawih tu, semangat buat terawih, cepat-cepat ni, ya. Lepas terawih tu, pergi siap-siap, comel dah malam ni. Okey, semata-mata untuk korang, okey. So, ini adalah sifat yang ketiga enzim. So, yang pertama tadi, apa diperbuat daripada protein? So, senang awak nak ingat, oh, protein. Protein akan bertindak balas secara optimal, okey, pada suhu 30 darjah Celsius. Alright, so kalau suhu lebih daripada 60 darjah Celsius, maka dia akan ternyah asli. Ternyah asli, apa maksud ternyah asli? Okey, ternyah asli maksudnya ialah, alright, kerosakan, ya, yeah, tapak aktif, alright, okey. Damage of active site. Okey, boleh faham semua? Okey, baiklah. Kita teruskan lagi perjalanan. Alright, and ciri-ciri enzim. Okey, yang keempat. Jadi, ya. Dia, alright. Yang keempat. So, apa lagi ciri tadi? Okey, ciri dia, dia membantu. Ya, yeah, membantu, alright, membantu, okay, dalam tindak balas, okay, biokimia sel, okay, alright, ataupun AKA kita panggil sebagai pemangkin, alright, so ciri dia, dia sangat bagus, ciri dia ialah suka membantu. Okay, I help, alright, in biochemical reaction, alright, of cell. Oh, kita boleh cakap, okay, dia adalah sebagai catalyst. Okay, boleh faham? Alright, nampak tak? Dah lah buat pada protein yang tak boleh panas-panas sangat. Kalau panas nanti, yang saya enzim akan rosak. Lepas tu nombor empat pula. Saya ni mempunyai sifat yang baik. Katakanlah teacher sebagai enzim lah. Okay, lakonan semula. Saya mempunyai sifat baik. Saya suka tolong. Tolong semua tindak balas pada kimia. Jadi tak? Okay, alright. So nombor lima, suka membantu. Oh baik, so teacher boleh padam. Okay, nombor empat. Okay, so nombor lima. Okay, nombor lima. Okay, apakah ya? Nombor lima. Alright, so ya, tadi dia dah bersifat sebagai pembantu, bukan bantu yang ya, jangan pula awak tulis kat sini. Alright, and become the helper. Teacher pernah jumpa student buat jawapan, become the mate of the reaction. Oh my god. Okay, teacher macam tak salahkan, alright, tapi kalau awak rasa jadi terlupa term sudah dalam bahasa Inggeris, tinggalkan. Alright, tulis dia dalam bahasa Melayu. Sebab kita tak tahu, mungkin dalam bahasa Melayu awak betul. Okay, alright, tak apa. Dalam SPM, awak boleh jawab, okay, dui bahasa. Tapi janganlah buat Manglish. Jadi separuh. Enzyme adalah help in, okay, tindak balas sel. Itu tak boleh. dia kena satu A, bahasa Melayu. Satu B, bahasa Inggeris. Boleh. Itu kita benarkan. Okay. Alright. So, apa lagi bagi tindak balas ataupun ciri-ciri enzyme ni? Okay, so yang seterusnya nombor lima. Okay, alright, so boleh melakukan, alright, tindak balas yang berbalik. Okay, boleh melakukan tindak balas yang berbalik. Apa maksud yang berbalik? Okay, maksudnya, okay, dia boleh work in both direction.
Apa maksudnya? Okay, nanti teacher bagi contoh eh. Alright, boleh. Okay, can. Alright, do. Alright, apa tindak balas berbalik? Can do. Alright, a reaction. Okay, in both. Alright, a direction. Oh, kita panggil ya a reversible. Okay, reversible. Okay. Contoh-contoh teacher bagikan eh. Alright, contoh, okay. Alright, kalau katakan ya tindak balas, okay, untuk memecahkan eh, untuk menghidrolisis. Siapa yang dah belajar eh, maksudnya tingkatan 5 yang dah belajar yang masih ingat lagi, alright, bab 6 iaitu tentang nutrisi, okay, yang di mana, okay, maltosa. Ini tak ada dakwat dong, okay. Maltosa, okay, maltosa, maltose, alright, okay, yeah, akan melalui proses hidrolisis. Maltosa tu apa, teacher? Maltosa tu adalah disakarida. Disakarida tu apa, teacher? Disakarida tu ialah karbohidrat yang kedua ringkas, okay, bukan paling ringkas, kedua ringkas, okay, yeah, dia boleh dipecahkan lagi. Alright, melalui proses hidrolisis. Okay, apa maksud hidrolisis? Okay, hidrolisis ialah pemecahan molekul kompleks, okay, kepada yang lebih ringkas. Okay, so dekat sini ada glukosa. Alright, campur glukosa. Glukos eh, bahasa Inggeris. Okay, hidrolisis Y eh, ganti Y. Okay, so dekat mana ada enzim ni, teacher? Kalau tak ada enzim, eh, bulan depan baru eh, boleh tukar gula yang awak makan tadi. Okay, tapi, alright, disebabkan ada enzim, okay, maltase. Maltase, okay. Kalau belakang ya, perkataan tu ada nampak yeast, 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 itu adalah enzim. Okey, jadi sebenarnya, alright, maltosa boleh jadi glukosa-glukosa dengan bantuan maltase. Dan sebenarnya, alright, kalau katakanlah ya, glukosa yang ringkas ini, okey, glukosa ya, campur glukosa ya, nak melalui proses kondensasi juga. Ni tadi yang kompleks nak jadi ringkas, betul? Okay, so sekarang ni yang ringkas nak jadi kompleks. Jadi ini adalah kondensasi. Kondensasi, condensation, bahasa Inggeris. Condensation, eh, bahasa Inggeris condensation, condensation, condensation. Okay, bila dia nak gabung yang ringkas menjadi kompleks pun, ya, maltase boleh tolong. Yang itu maksudnya dia boleh lakukan tindak balas ya, yang berbalik. Maksudnya reversible. So di sini ialah maltosa. Boleh nampak tak? Faham tak korang? Okay, bahasa Inggeris maltose lah ya. Okay, faham tak? Eh, teacher nak check ni. Eh, faham? Okay, faham tak? Alright, so make sure, okay, kalau awak faham, kalau awak jelas, okay, bagi love banyak-banyak, love banyak-banyak, like banyak-banyak, share banyak-banyak. Okay, jangan salah faham. Teacher suruh share tu bukan sebab teacher nak gila glamour, tidak. Tapi ingat niat nawai tu, nawai tu eh. Nawai tu kita adalah untuk menyebarkan ya, ilmu dan kebaikan. Kena husnuzon tu, husnuzon. Okay, so faham tak? Eh, ciri nombor 5 adalah eh, dia boleh melakukan tindak balas yang berbalik. Bagus, bagus. Okay, kemudian ciri nombor 6. Okay, nampak eh, banyak keistimewaan eh, ciri-ciri enzim ni. Teacher tulis sikit kat atas ni. Ciri-ciri enzim. Okay, alright, so ini dah nombor 5. Okay, kemudian, alright, eh, nombor 6. Okay, eh, tadi dia cakap
saya boleh tolong orang. Okay, lepas tu saya pun boleh melakukan tindak balas berbalik. Semua saya boleh buat. Kebaikan saya lagi. Teacher jangan cakap apa, teacher lah, teacher ni kononnya jadi enzyme, okay, okay. Saya ni bagus, guna sikit-sikit pun dia berabum, saya punya tindak balas saya. Apa maksudnya? Okay, maksudnya, alright, okay. Enzyme, okay, hanya perlu dirembeskan, alright, dalam kuantiti yang sedikit sahaja, okay, untuk melakukan, alright, tindak balas yang lengkap. Ha, nampak tak banyaknya kebaikan enzim ni, ha, okay. Ha, kalau orang kata enzim ni adalah orang boleh buat jadi natu ni. Enzim, alright. Okay, enzyme, alright. Okay, only will be secreted in small amount, okay, in order to do complete, alright, a reaction. Nah, hanya sikit saja, ha, dia dah boom. Okey, tindak balas dia, okey, dah lengkap. Okey, korang nampak tak tulisan teacher ni? Ha, okey. Teacher ni macam risau, ha, teacher bila bercakap ni. Okey. Ha, alright. Ha, ciri-ciri enzim semua ni, ciri-ciri enzim. Okey, so ciri enzim, alright, yang ke-7. Ha. Alright, tadi yang ke-6. So sekarang, okey, yang ke-7, eh. Korang semua okey tak ni? Masih okey, eh? Masih bertenaga? Okey, kalau masih bertenaga, bagi love ke banyak-banyak, eh? Sebab teacher tanya tu kenapa? Sebab teacher faham tadi kan korang penat, eh? Berterawih semua, eh? Ha, jadi kalau rasa macam penat nak salin dulu nota, tak apa. Eh, letak je earphone tu, letak kat telinga, eh? Dengar, eh? Teacher percaya, eh? Semua student biologi, ya, adalah genius. Ha, sebab apa? Ya, student biologi dia mampu untuk hafal dalam jangka masa yang pendek. Bukan kata memori tu tahan dalam jangka masa pendek. Jangan salah faham. Alright, teacher cakap cepat menghafal. Buktinya apa? Buktinya macam selalu teacher beritahu lah. Teacher memang respect student bio. Besok nak exam malam ni boleh hafal 15 chapter dalam masa satu malam. Oh, itu memang power lah, eh. Oh, hebat, eh. Besok boleh dapat markah tinggi-tinggi. Kan genius namanya tu. Okay, okay, okay. Alright, kalau dah salin, alright, nombor 7. Apakah ciri-ciri bagi enzim lagi? Ha, okay. Tadi dia cakap dia sikit pun dah power, eh. Alright, enzim pun cakap, tapi saya ada sensitif sikit, enzim cakap lah. So, saya sensitif sikit terhadap pH. Nanti ikutlah, ikut jenis. Kalau ada jenis yang tak boleh dengan asid-asid ni, suka kali je. Ada bahagian yang okay, suka pada akali, asid-asid ni tak boleh reaction. Tapi ada juga yang neutral. Macam mana? Okay. Alright, ciri enzim dan seterusnya adalah, okay, alright, bertindak balas, okay, pada pH yang tertentu. Okay. Maksudnya dia sangat sensitif terhadap pH tertentu. pH tu apa, teacher? pH tu ialah, alright, kadar keasidan ataupun kadar alkali, yeah, di dalam sesuatu tempat tu. So, ada macam enzim yang boleh, yeah, bantu, okay, tindak balas dalam, yeah, keadaan yang asid. Ada enzim yang boleh dalam keadaan alkali, okay? In English, okay? Alright, can react at certain pH. Okay.
So pada pH tertentu. Alright, so teacher bagi contoh lah, contoh eh. Alright, eh, okay. Baik, kita senaraikan kat sini. Okay, apakah enzim yang akan bertindak balas? Okay, pada pH tertentu. Ni pH, ini nama enzim. Okay, enzim. Alright. Okay, so untuk pengetahuan awak, alright, eh, enzim yang boleh bertindak balas pada pH acid, okay? Alright, okay, eh, acid, so dekat sekeliling dia, the medium, yeah, ruang, yeah, ataupun tempat, yeah, tindak balas itu berlaku kalau pH dia acid. Enzim apa, alright, yang boleh bertindak balas? Okay, enzim yang boleh bertindak balas pada medium berasid adalah seperti enzim pepsin. Okay, enzim pepsin yang mana dia membantu dalam hidrolisis protein kepada polipeptida. Okay, so selain daripada itu, enzim renin. Okay, so itu adalah enzim yang boleh bertindak balas dalam keadaan asid. Okay, faham tak korang? Yeah? Teacher bercakap cepat ke? Tak kan? Eh, teacher slow-slow. Teacher kadang-kadang ni bila bercakap, mok-mok-mok bayu ni boleh berborak sampai kesok. Okay? So, kalau pH alkali, okay? Alright, alkaline medium. Alright, so, jadi, kalau contoh dia adalah seperti, okay, banyak enzim ni Alright, amylase, okay, yang ada dekat dalam mulut kita ni kali, okay, apa lagi? Alright, seperti enzyme trypsin, ini semua nama-nama enzyme ya, okay, dalam bahasa Inggeris trypsin, okay, ada lagi enzyme apa? Enzyme, okay, apa lagi? Trypsin, lagi apa lagi? Pandai, lactase, okay, alright, lactase, okay, alright, ada lipase, alright, so lagi ada apa lagi, yeah, lepas lipase ada sucrase, okay, ada sucrase, yeah, alright, ada erexin, okay. So ini adalah contoh-contoh enzim yang boleh bertindak balas dalam keadaan berasid dan juga dalam keadaan alkali. Okay, faham eh? Okay, jelas, bagus. Alright, so ini adalah ciri yang ketujuh. Okay, awak bayangkan awak hanya menulis. Okey, ciri-ciri ni awak dah mampu untuk dapatkan 10 markah. Ya. Yeah? So sangat rugi kalau katakan awak tak hafal. Ya, yeah? Benda-benda small macam ni, teacher beritahu pada awak dalam SPM sebenarnya soalan tu just nak bagi awak markah je. Okey, sebab jarang sekali bila soalan yang berkenaan ciri ni, okey, dia bagi dalam bentuk kebat jarang. Okey, usually kebat tu dia akan muncul dalam proses. Okay, mungkin juga soalan tu hanya okay, berikan ciri-ciri bagi bahan kimia yang membantu dalam tindak balas sel badan. So itu automatik dalam kepala awak. Alright, itu adalah enzim. So ciri-ciri senang sahaja. Okay, alright, so ini nombor 7. Okay, so ciri enzim, okay, yang nombor 8. Okay, baiklah. So dia apa lagi? Nombor 8 ciri enzim, okay, adalah alright, sangat okay, spesifik, okay, terhadap substrat, okay, yang berikatan dengannya, alright, untuk bertindak balas. Okey. Jadi awak kena tahu enzim ni dia pilih bulu juga. Alright. Okey, kalau dia suka hak tu je lah. Dia bukan masalah dia suka ke tak. Dia memang dia design dia macam tu. Okey. Maksudnya okey, teacher bagi bahasa Inggeris, okay?
Okay, extremely, right? Extremely specific, okay? With, right, substrate, right, that will bind, okay, with it, okay, to react, okay? Apa maksudnya? Right, dia bersifat sangat spesifik. Okay, bersifat sangat spesifik maksudnya, alright, dia tambah yang lain. Okay, mari teacher lukiskan kepada awak. Okay, ya, yeah, teacher nak beritahu pada awak macam ni. Okay, kalau contoh macam tadi kan, okay, alright, ya, yeah. Kalau pada tu contoh ni contoh. Okay, alright, so, ya, yeah. Kalau enzim dia berbentuk macam ni, okay. Jangan tanya teacher, ha. Kena huruf E ke ada tak huruf Z? Sebab nama saya start dengan Z, eh? Macam nama teacher start huruf S. Ada tak enzyme teacher huruf S? Tak. Okay. Huruf ini hanyalah contoh. Okay. Ingat ya, enzyme itu adalah bahan kimia. Dia taklah berbentuk alphabet. Okay. Alright. So, ini contoh teacher nak bagi awak nampak. Okay. Alright. So, teacher bagi contoh pada awak. Satu, dua, tiga. Okay, substrate A. Okay, substrate B. Okay, and then substrate C. Okay, substrate C. Alright, awak rasa? Ini awak jangan bagi budak-budak tadi Kak tengok. Nanti Kak dia kata, Cahatian ni ajar tadi Kak ke sebenarnya? dok. Okey. Ini memang ya teacher nak menggambarkan kepada awak. Alright. Ya, memang ini adalah ya cara dia. Logik akal dia. Dan teacher nak beritahu kepada awak, soalan boleh keluar macam ni. jadi siapa yang salah tu? maksudnya teacher kena bagi baliklah. Kau pernah tak main waktu baby dulu ya? Waktu teacher pernah lah dulu ya. Macam mana teacher tahu teacher pernah main? Sebab teacher ni memang teacher punya toy ya, daripada teacher kecil ya, mak teacher simpan sampai teacher darjah 6 ya. So teacher nampak lah. Kan kita ada kita punya toy tu yang bentuk segi 4 tu, kau ada tak? Ya. Lepas tu kan kita kena ambil, masukkan dalam lubang tu kan, ikut dia punya shape tu. Ya, tapi kurang macam tu. Awak kena identify yang mana. So, alright, kita bagi masa tak lama lah. Takkan nak masa 10 minit nak jawab Okay, so teacher bagi masa 1 minit. Okay, 1 minit, come on. Teacher nak tengok jawapan daripada korang semua antara A, B, C. A, B, C yang manakah yang ini adalah substrate ini adalah substrate, ini adalah substrate. Substrate tu apa teacher? Substrate tu ialah bahan yang akan berikatan dengan enzyme untuk bertindak balas. So ini adalah substrate, ini adalah enzyme. Okay, so boleh beritahu teacher, wahai pelajar-pelajar, penonton teacher di luar sana, antara A, B, C, yang manakah jawapan dia? Okay, on your mark, get set, go. Baik, teacher nak kita tengok jawapan korang ni. Bagi komen sebanyak mungkin. Okay, yang mana satu? Alright. Come on. Bagi komen. Alright, bila dah bagi komen tu jangan lupa love. Teacher ni memang teacher ni memang ketagih love love. Bukan tak cukup kasih sayang tapi sangat suka kasih sayang dengan student. Okay. Alright. 5. Okay, 4. Alright, 3. Okay, 2. Alright, 1. Senang je kot A, B, C. Kena tekan satu huruf je. Jangan pula awak tekan semua ya. Alright, so baiklah. Okay. Yeah. Pemenangnya ialah cirinya. Ini salah. Dia berjaya memainkan awak. Okey. Ini salah. Jadi jawapannya ialah C. Bagus, tahniah. Okey.
Awesome, good job. Okay, kepada korang semua kerana telah berjaya logik akhirnya. Alright, memanglah dia masukkan di sini. Okay. Jadi dia extremely. Nampak dah perkataan extremely. Kalau dalam bahasa Melayu dia nampak lembut sikit. Sangat spesifik. Kalau dalam bahasa Inggeris, extremely. Extremely. Spesifik. Okay. So, janganlah nak cuba-cuba B ni masuk. Tak akan berlaku tindak balas. Janganlah nak cuba-cuba A ni masuk. Tak akan berlaku tindak balas. Okay, faham? Alright. Korang memang awesome. Okay, so teacher boleh padam ni. Okay. Baik, itu adalah okay, ciri yang ke-8. Okay. So, apakah lagi ciri yang seterusnya? Okay. So, ciri yang seterusnya ialah yang ke-9. Okay. Ialah tidak akan musnah, alright, okay, selepas sesuatu, okay, tindak balas, power ni, okay, will not, okay, destroy, okay, after, alright, certain reaction, alright, walau apa pun berlaku, okay. So, ada student cuba argue dengan teacher. Tadi teacher cakap, okay, dengan suhu yang panas, alright, akan merosakkan tapak aktif. Okay, apa yang teacher cakap tadi? Keyword dia apa? Merosakkan tapak aktif. Ada tak teacher cakap memusnahkan keseluruhan enzim? Tak ada. Alright, enzim tersebut akan ada di situ. Cuma, alright, okay, apabila suhu tu terlampau tinggi, enzim ada tapi tak boleh digunakan. Alright, so in other words, enzim tu tetap maintain. Alright, tetap ada. Okay, contoh teacher bagi alright, macam ni. Okay, kembali semula E. Okay, kenapa teacher suka huruf E teacher? Student favorite teacher nama E ke? Oi, tak ada maknanya. E ni, takkan teacher nak suruh teacher buat S, nama teacher sendiri. Saya Datuk Atia. Tak. Ini senang sikit nak tunjuk pada awak, okey? I maklumlah. Ini kan ciri enzim. Kita ambil lah not. Huruf dia E. Okey. So, ini adalah enzim, alright? Okey. So, ini adalah enzim. Nampak tak? Okey. So, tadi kita dah berjaya pilih substrate untuk dia yang mana bersesuaian, betul? Okay, ini adalah substrate, alright. Okay, substrate, okay, substrate, okay. Alright, so what happened? Okay, dia akan jadi, okay, ini adalah, okay, nampak ni, nampak tidak akan musnahkan. Ini Allah dia melekat pula. Okey. Dia melekat gitu. Okey, ini dipanggil sebagai okey, enzyme, okey, substrate complex. Okey, enzyme substrate complex. Okey. Dalam bahasa Inggeris, complex tu complex. Okey. So, seterusnya apa dia punya hasil akhir dia, alright, tak muat ni teacher tulis kat atas ni nah. Okay, so E, alright, so sama lagi dia, okay, maintain sama. Okay, jadi yang berubah, okay, hanyalah, okay, substrate ni, okay, substrate ni akan terpisah. Okay, sama ada terpisah ataupun bergabung lah. Dalam cerita ni kita cerita pasal hidrolisis dia terpisah. So, bila dia terpisah ni, okay, dia dipanggil, alright, produk. Okay, produk. Okay. So, produk. Produk. Okay. So, produk tu apa ni je? Produk tu kan macam tadi contoh tu cuba bagi. Dia tu tadi apa tadi? Makosa. Okay. Dia hidrolisis dia jadi glukosa-glukosa. So, macam ni lah. Ini contohnya enzim tu. Contoh contoh. Okey, contoh. Ini enzim tu nama dia maltase. Okey.
Alright, ini adalah maltosa. Okay, so maltase maltosa dia bergabung. Ini hydrolysis. Okay, dia hydrolysis. So dia terpecah, enzim maltase tetap ada. Alright, so ini dia jadi glukosa. Okay, dan bawah ni ialah glukosa juga. Okay, so ini adalah salah satu contoh. Okay, boleh faham tak korang? Faham? Jelas? Okay, dia tak akan musnah. Okay, dia tak akan musnah. Dia maintain ada dekat situ. Alright, kalau suhu dia tinggi pun, okay, dia still juga ada. Cuma kalau suhu tinggi, tapak aktif dia sahaja yang rosak. Okay, faham tak korang? Okay, semua faham tak? Sila bagi komen. Alright, salin. Okay, salin. Bagi love. Jangan penat tulis love kat teacher. And love tu sampai pada teacher ni. I can feel it. Okay? Alright. Ada lagi tak ciri? Ha. Okay. Untuk pengetahuan awak, sebenarnya ada lagi ciri. Sembilan ciri yang teacher berikan kepada awak tadi tu adalah ciri-ciri yang favourite. Yang usually, okay? Student akan orang kata apa, bagilah dia yang mana yang ikat. Okay, so kalau untuk 10 markah, okay, so awak bolehlah orang kata apa, tulis. Alright, nak selamat awak tulis 6 lah ciri tu. Okay, tapi teacher tak galakkan awak hanya hafal 6. Kenapa? Alright, sebab kita tak tahu dalam soalan objektif dia tanya yang mana satu. Okay, biasanya kan soalan objektif. Okay, sila pilih antara berikut yang manakah merupakan ciri-ciri enzim. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, so dia 1 dan 2. 1, 2, 3. 1 dan 3. 1, 2, 3, 4. Macam tu. Okay, so kalau awak tak hafal semua, then awak tak akan dapat jawapan yang betul. Okay, boleh? Alright, so untuk ciri yang ke-10. Okay, so ciri yang ke-10. Alright. Okay, ciri yang ke-10. Okay. So apa yang berlaku? Okay. Akan. Alright. Alright, akan. Okay. Pengerahu dah. Ni maklumlah musim puasa ni, dipengaruhi oleh perencan, di mana tindak balas akan menjadi perlahan. Alright, can be affected, alright, by inhibitor. Okay, where the reaction will become slower. Okay, alright, boleh nampak? Okay, so inhibitor ni, alright, so teacher nak bagi contoh pada awak. Ini teacher boleh padam ni ya. Okay, alright. Okay. Jadi macam ni. Alright, apa maksud dia? Okay, perencat. Perencat tu biasanya apa, teacher? Perencat tu biasanya racun lah Okay, biasanya racun. Okay, jadi kalau perencat tu diletakkan, alright, maka dia akan menghalang lah tindak balas tu untuk berlaku. Contoh perencat adalah seperti cyanide. Okay, itu adalah racun cyanide itu kalau manusia hidup mati lagi apa lagi, merkuri, so sebab tu bahaya tahu tak merkuri cecah yang dalam termometer. Yes, okay, so dalam termometer tu janganlah pula doktor kata ngangga mulut. Sebab tengok doktor tu handsome sangat, gugunya kok.
Ya, pecah sampai termometer tu masuk merkuri dalam mulut, jangan. Merkuri tu bahaya bila masuk dalam badan awak, okey, dia tak akan keluar, okey. So awak boleh mati bila terkena merkuri tu. Okey. So bagaimana perencat tu, okey, dia boleh merencatkan, maksudnya dia boleh memperlahankan, merendahkan tenaga palas tu. Okey, so awak tengok dekat sini, Okey, contoh, alright, dekat sini, E tu ada dekat sini. Alright, contohlah, ini katakan ini satu medium tenaga palas, Okey, so E pun ada dekat sini. Alright, so ini apa teacher? Ini adalah enzyme lah, contoh-contoh. Okey, sini ada enzyme. Okey, tengok alamak, ni pendek pula. Okey, okey. Alright, Okey, jadi katakanlah, ini adalah jahat ni. Ah, senik ni. Okey, senik ni wah. Oh, ala-ala pang pula gitu okey. So, ini adalah perencat tu. Okey. So, what happen? Alright. Perencat tu, okey, dia tak pergi musnahkan enzim tu, tidak. Okey, tapi apa yang berlaku ialah, okey, instead of dia berlegam macam ni, okey, so dia pergi melekat sini, dia tutup. Dia tutup sini. Okey. Dia tutup. Jadi nampak tak? Okey, dia tutup Jadi kalau ikutkan kalau substrate lain dia boleh berarti nak balas lah, boleh melekat gitu. Okey, ini substrate. Okey. Ni substrate. Okey, substrate. Ini adalah inhibitor. Okey, ini adalah enzyme. Alright. Okey, jadi yang mana boleh berikatan tu. Alright. Jadi yang mana dah tak boleh maksudnya inhibitor tu dia halang dia halang. I halang you, you cannot enter. No. itu tugas dia. Tapi dia tidak akan merosakkan tapak aktif. Yang rosakkan tapak aktif adalah suhu. Okey, alright. So senik tu dia akan menghalang tindak balas untuk berlaku. So, instead of ada 4 enzim, so sekarang ni hanya hanya ada 2 saja enzim yang boleh berfungsi. Okey. So kerja jadi lambatlah. Okey, boleh faham Okey, bagus. So, ada lagi tak? Tak. Itu sahajalah. Okey, bagi 10 ciri-ciri yang ada pada enzim. Korang faham tadi? Korang faham tak apa yang teacher terangkan? Faham tak apa yang teacher terangkan ni? Bagus So, kalau faham, alright, bagi love, like banyak-banyak. Teacher, apa tadi? Apa jadi contoh perencat tadi? Okey. Sianida, okey. Cyanide. Alright. Okey. Lepas tu dalam bahasa Inggeris dia lead apa? Lead dalam bahasa Melayu kan? Okey. Besi okey, lead besi tengoklah nampaklah teacher ni bukan cikgu kimia. Okey, lepas tu merkuri. Ada banyak So ini adalah antara contoh okey. So kita manusia jangan lagi tu ingat pesan teacher walaupun doktor tu sehandsome Lily Ho. Okey, janganlah awak gigit gigit termometer tu sampai pecah dia punya merkuri. Okey, jangan main dengan termometer tu tau. Alright. Tambah-tambah pula musim COVID ni semua orang nak ukur termometer ni ambil beli je yang laser tu nah. Okey, so faham tak semua? Okey, so jelaslah sekarang ni. Okey, ada 10 ciri-ciri enzim. Okey, yang mana yang sangat-sangat penting untuk wafah sebab dia boleh tanya dalam enzim. Okey. So mari kita buat orang kata apa? Summary. Okey. Rakia enzim. Okey. Okay, so enzim ciri yang pertama. Okay, dia adalah diperbuat daripada protein. Okay, ini yang pertama. Okay, yang kedua. Okay, so yang kedua. Alright, apa tadi?
Kalau ingat lagi, ya, yang kedua tadi, alright, optimum. Ingat optimus prime. Okey, 37 darjah Celsius. Kemudian yang keempat, okey. Ya, ternyah asli, korang translate lah ya dalam bahasa Inggeris. Di nature, ternyah asli, awak tulis 60 darjah Celsius. Kita je nak buat 60%. Okey, bila ternyah asli, so apa lagi ya? Dia cakap, okey, dia ya, bila dia buat tindak balas sedikit je, dia bagi, dia rembes sikit je, dia babung dia punya tindak balas dia. So dia punya ni adalah ya, hanya sedikit sahaja. Hanya sedikit je. Ha, okey. Kemudian ya, dia kan cakap ya, dia boleh buat ya, tindak balas berbalik. Okey. Tulis dekat sini berbalik. Okey. So sekarang ni kita dah ada 5. Okey, kemudian yang keenam. Ya, apa lagi yang keenam? Cepat. So yang keenam tadi, kita nak tengok ni. Ingat dah ni korang. Okey, yang keenam. Yang keenam tadi, okey, kalau ingat ada lagi, iaitu okey, dia orang kata apa? Dia bertindak sebagai ya, pemangkin. Dia adalah pemangkin. Dia membantu semua orang. Okey, seterusnya ni 2, 4, 6. 7, yang ke-7. Okey, apa lagi? Dia sangat spesifik. Okey, spesifik. Okey, yang ke-7. Alright, kemudian okey, yang ke-8. Alright, yang ke-8 dia sensitif terhadap pH. Okey, yang asid-asid. Okey, yang alkali-alkali. Ingat tak yang kita buat tadi banyak-banyak? Okey, ni yang berapa dah? 2, 4, 6, 8, 9. Yang ke-9. Okey, yang ke-9 tadi. Ha, okey. Ya, yeah, berbalik sudah. Okey, apa lagi? Ya, yeah, dia apa yang kita tertinggal dekat sini? Ni kita tulis dulu dekat sini. Okey, so ya, perencat. Bagi perencat halang. Okey, perencat halang. Alright, so yang ke-10. The ultimate characteristic of enzyme. Alright. Okay, iaitu forever and ever. Forever, maksudnya forever ni teacher nak cakap lah, tak musnah. Okay, tak musnah. Okay, baik. Nampak tak? Tadaa! Inilah N10 cili bagi enzyme. Alright, untuk awak semua. Okay, faham tak korang? Okay, so kalau faham, macam teacher beritahu, okay, sila like. Okay, sila share. Sila love. Dan kalau katakan awak semua rasa macam, sekejapnya teacher, dah habis dah. Alright, awak sentiasa dialu-alukan untuk join kelas online tutorial class bersama teacher. Ha, kelas biology. Alright, kalau awak join OTC ni, every week, okay, awak boleh jumpa teacher. Ha, lepas tu dalam seminar pun boleh. Ha, okay. Alright, so teacher rasa teacher berhenti dulu setakat ini. Alright, so sempena Ramadan ini, ingin juga teacher memberitahu pada awak, okay, teacher juga ada buat sembang-sembang biology setiap hari selepas bersahur, okay, di Facebook teacher dan juga IG teacher. So make sure awak follow teacher punya Facebook dan IG, okay. Dan kalau katakan awak ada apa-apa masalah ataupun soalan berkenaan biologi, awak dialu-alukan untuk WhatsApp kepada teacher 0126953894. Tapi yang paling best ya, ialah awak boleh join OTC online tutorial class dengan teacher. Kenapa best? Sebab selain daripada awak join kelas teacher, okey, awak akan dapat juga kelas-kelas yang lain, yang di mana selain daripada tu awak dapat
Tiga, ya, seminar utama, ya, seminar usually orang bayar banyak, eh, mahal, tapi awak dapat for free. Okay, alright. So, alright, teacher rasa teacher berhenti dulu setakat sini. Okay, so teacher macam biasa teacher akan beritahu thank you, thank you, thank you, thank you so much. Okay, kepada korang semua kerana sudi, ya, masih tak bosan, ya, melihat teacher. Okay, setia menonton kelas live bersama teacher. Dan sorry kalau ada terkurang ataupun gurauan yang disengajakan. Okay, alright, awak kena ingat satu perkara. Okay, teacher sayang korang dan teacher sangat hargai, ya, awak punya effort walaupun sedikit. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi. Alright, salam Ramadan, assalamualaikum dan bye.